Penjuru pertama, ini penjuru pertama ya. Penjuru pertama ini penjuru bermula dengan tawaf. Penjuru pertama, nama penjuru ni apa? Penjuru Hajarul Aswad. Kenapa penjuru ni nama Hajarul Aswad? Sebab di sini ada batu Hajarul Aswad. Boleh tahu apa? Tuan-tuan berjalan, jumpa penjuru yang kedua. Ini penjuru apa nama? Penjuru ni nama apa? Iraqi. Sebab apa nama Iraqi? Sebab setentang dengan negara Iraq. Boleh dapat penjuru kita belah sini. Boleh dapat eh? Berjalan lagi, jumpa penjuru yang ketiga. Penjuru ni nama apa? Belum yang mana lagi. Dari setengah tahun. Yang ketiga apa? Dan Iraqi kat sini yang kedua. Nombor tiga, nombor tiga. Sami. Cuma sebut sikit penjuru apa? Syami. Kenapa nama Syami? Sebab penjuru ni setentang dengan negara Syam. Tuan-tuan berjalan lagi, barulah jumpa penjuru tadi. Penjuru apa? Yamani. Sebab apa nama Yamani? Sebab penjuru ini setentang dengan negara Yaman. Jadi tuan-tuan boleh ingat eh, saya ulang, penjuru pertama nama apa? Hajarul Aswad. Kedua, Iraqi. Ketiga, Syafi. Keempat, Yamani. Dekat sana nanti saya akan bagi tahu mana Yamani, mana Syafi. Pasal saya boleh tahu eh. Baik, saya ulang. Tuan-tuan masuk Masjidil Haram, tuan-tuan berjalan. Tak apa, tak apa lagi ya. Sampai kat sini tuan-tuan akan turun tangga. Dia ada eskalator, tangga berjalan dengan tangga biasa. Tuan-tuan turun, tuan-tuan akan turun dekat sini, bukan dekat sana. Sebab apa? Hotel kita belah sini. Baik, tuan-tuan masuk, tuan-tuan ikutlah orang. Orang tengah tawaf tu. Tapi tuan-tuan belum mula eh. Sebab tuan-tuan akan mula kat mana? Tuan-tuan akan mula dekat Hajarul Aswad dekat sini. Jadi bila tuan-tuan masuk, tuan-tuan belum mula tau. Belum mula. Bila tuan-tuan masuk, tuan-tuan boleh niat. Sahaja aku tawaf sebanyak 70 singan sebagai tawaf umrah kerana Allah Ta'ala. Boleh dapat tu? Baik, sampailah dekat penjuru bermula dia tawaf, iaitu penjuru ke tadi Hajarul Aswad. Tuan-tuan pandanglah kiri, nampak batu Hajarul Aswad. Tuan-tuan pandanglah kanan, nampak lampu berwarna hijau. Maka lampu itu adalah garisan setentang dengan Hajarul Aswad. Maka di sinilah bermulanya tawaf. Jadi tuan-tuan kita mula dengan apa? Dengan apa? Istidak. Angkat tangan, pakai dada. Angkat tangan, pakai dada. Cuba buat. Kita buat sama-sama. Sini, sini. Bukan ke depan tau. Ke tepi. Ke depan ni macam lebih pada melampau lah. Kan? Sini tepi. Ke tepi. Ha? Ha, sini. Ke macam tu. Dia lelaki tu boleh angkat sikit. Perempuan cukup dalam tengkuk dia. Okey, ikut saya baca eh. Bismillah. Bismillah. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Sekali lagi bismillah. Bismillah. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Kucuk. Baik, letak tangan. Jangan kucuk, tak letak tangan pula. Jadi jalan. Kucuk, letak tangan. Baik. Bila berjalan, baca apa? Ingatlah saya sebut dulu. Tengok eh. Untuk tawaf, dia tidak ada bacaan khusus. Tuan-tuan nak berzikir boleh. Tuan-tuan nak baca Quran boleh. Tuan-tuan nak selawat boleh. Tuan-tuan nak ikut buku yang kita bagi pun boleh. Kita akan bagi buku ni, tuan-tuan gantung tau dekat ini. Ataupun tuan-tuan dengar bacaan tauhid dekat telinga, nanti saya cerita. Saya ada bawa tau. Saya ada bawa, saya nak tunjuk kat tuan-tuan. USB kita akan pakai nanti satu alat yang berbual dalam telinga. Saya ada bawa tau tadi, saya minta pada mana ni? Oh tak ada. Oh dia tak kuat. Saya minta pergi hari ini pergi dalam kereta. Saya tunjuk kat tuan. Tuan-tuan masuk dalam telinga. Benda tu pun dalam paket. Nanti saya baca kat depan. Tuan-tuan boleh tengok, tuan-tuan boleh ikut. Masa tawak. Boleh faham kan? Ataupun tuan-tuan dia. Betul?
Baik. Baik. Soalan boleh kita? Soalan ada? Boleh kita tidak? Boleh. Sebab tu saya sebut tadi, tawaf dia tidak ada bacaan khusus tak ada. Nak ikut pun kau baca boleh. Tuan-tuan rasa malah lah ikut kau baca, tak boleh tak tinggal. Ya, nak baca nak tawaf sendiri boleh tak? Bahasa Melayu boleh tak? Boleh? Berzikir boleh, baca Quran boleh, selawat boleh, ikut utama boleh, baca buku boleh. Buat-buat yang mana baca apa maksudnya? Orang sebelah tanya buat apa? Maksudnya? Tak tak agak? Boleh? Boleh. Boleh faham ni? Baik. Tengok saya buat. Saya ulang ni, saya ulang. Dekat penjuru ni. Bismillah, Allahu Akbar, walillah, tutup. Baik, doktor pun macam mana? Ikut buku boleh, berzikir sendiri pun boleh, berdoa pun boleh. Subhanallah, subhanallah. Sampai ini penjuru apa tadi? Penjuru apa tadi? Ya Rabbi. Subhanallah, subhanallah. Penjuru? Jami. Subhanallah, subhanallah. Penjuru? Ya Rabbi. Dekat penjuru yang mana kita buat apa? Ingat tak dulu kita belajar? Belum? Sebelum apa nak? Istilah lagi sekali tapi tanpa. Istilah tanpa tujuh. Tak ada, tak ada. Bismillah. Allahu Akbar. Walillahilhamd. Dekat sini ada tujuh tak? Tak ada. Lepas ambil baca, tak ada. Tak ada, tak ada. Tujuh tak ada. Tujuh tak ada. Sini tak ada. Letak tangan. Baik, dekat sini kita mulalah baca doa yang Nabi ada. Doa apa? Baik, semula Tuan-tuan bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nak letak tangan. Maka baca doa yang Nabi ada. Yang tadilah boleh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya aziz, ya ghaffar, ya rabbal alamin. Saya tak ingatlah. Tuan-tuan dengar saya baca itu, tak boleh ikut. Ataupun dalam buku kita bagi itu pun ada tulis. Boleh? Tuan-tuan sampai di sini, maka selesailah pusingan pertama. Boleh dapat? Perbuatan yang sama, istilah dari sekali. Bismillah, Allahu Akbar, walillahilhamd. Kucuk ke tidak? Sini kucuk ke tidak? Kucuk. Nah, lalu tuan-tuan kata nak baca apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai di sini buat apa tadi? Istilah tanpa kucuk. Bismillah, Allahu Akbar, walillahilhamd. Lepas tu baca apa? Rabbana atina fid dunya hasanah. Sampai habis. Maka sampai di sini dapatlah berapa dah? Dua. Dua. Perbuatan yang sama. Istilah bismillah, Allahu Akbar, walillahilhamd. Tujuh ke tidak kat sini? Tujuh. Tuan-tuan apa nama? Ya Allah, ampunkan dosa ku, ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa jiran-jiran ku, ya Allah. Jiran aku tu lagi banyak dosa pada aku, ya Allah. Ampunkan dosa diri. Kesian dia, ya Allah. Doa untuk dia lah, bagus kan? Bagus. Sampai dah dekat sini. Buat apa dia yang tu? Yang mana? Bismillah. Tanpa tujuh. Bismillah, Allahu Akbar, walillahilhamd. Rabbana atina fid dunya hasanah. Sampai dah di sini. Buat apa dia mana? Tiga. Tuan-tuan kena buat apa? Tujuh. Tujuh kali. Boleh dapat tu? Nak ke nak saya buat apa tujuh kali? Ya. Tak payah nanti lah. Tak payah. Ya Rabbi Syafi tu. Itu penjurunya dia tak perlu buat apa-apa. Yang kena ingat, yang pertama kena ingat kat sini. Yang kedua kena ingat kat sini. Hal lain tak payah ingat, tak apa. Jangan macam biasa.
Kucuk, boleh kan? Kucuk mata kucuk. Baik hari. Saya nak tunjuk kepada tuan. Ni saya cakap tadi. Ni saya cakap tadi. Benda ni namanya biji. Biji nama dia. Tuodak. Tuodak sister. Tuan pakai. Ini jadi tuan masuk dalam sini. Dan jika tuan-tuan, jika saya tuan-tuan saya apa masuk. Dan bagaimana saya masuk ke sini? Tuan-tuan sini ini. Nanti dia. Saya pula, saya pakai mandi ini juga. Tapi saya bukan pada kita. Saya pakai main perempuan. Jadi walaupun saya duduk kat sana, saya baca tuan-tuan boleh jadi masuk. Boleh faham kan? Nanti saya tak tempat perjalanan, saya nak bagi tahu tuan-tuan lah. Tuan-tuan kena bawa. Kita bagi sekitar ni je tuan-tuan. Benda modal kita ni tuan-tuan boleh beli sendiri. Sebab apa kita tak bagi? Sebab takkan tuan-tuan nak berpas yang terima. Yang terima dah banyak. Sebab tu kan kita bagi ke jemaah lain pula dah. Jadi tuan-tuan beli sendiri. RM10. Beli tak? Macam ni. Yang boleh kena ni ujung ni kena pulak tau. Jangan beli yang lepek, yang pulak. Jadi itu. Dari satu tuan-tuan kena beli ni. Nanti saya bagi tahu lah. Ini apa dia? Ini untuk cas. Dulu kita bawa beg tau. Beg tu beg punya cas. Sekali ni kita tak bawa beg. Sebab dia punya seorang kita. Beg dia berat besar. Dan kita selalu kena tahan dekat immigration. Nah, tanya lah yang bawa. Dia kena tahan sama. Sebab beg tu macam pom ni beg. Macam apa yang sekanda punya beg. Kita kena tahan dekat immigration. Padahal bawa beg ni kan. Jadi selepas ni kita bawa beg. Tuan-tuan kena beli. Ni apa untuk cas? Untuk cas. Tapi kerja ni tuan-tuan cas sendiri lah. Tadi. Power bank ke ataupun ni, pelak dia biasa lah. Jadi hujung ni dia biasa, dia LM bank. Yang Android punya tu. Yang micro, kenapa dia? Micro. Bukan dari sini kan? B ya? Oh, type B dan type B nama dia? Type B. Tahu macam type B? Saya pun tak tahu juga. Dia cakap simple je. Tapi yang LM bank, tentang kena beli yang kecas. Dan inilah, ini benda yang kita akan bagi. Bukan bagi, tapi pinjam. Jangan pakai atas motor yang lah. Nah, bagi kita pulang, pakai tawah ke sini. Jadi, kita kena pulang. Mahal tau. Jadi, kita beli 40 inci. Dan bagi mobil. Jadi, jangan hilang tuan-tuan eh. Kalau tuan-tuan hilang, 3 orang je. Kutahui rumah tu. Jadi, kita jangan pergi. Baik, itu saya nak cerita pak ni. Boleh faham tak? Kau buat bisnes tadi? Ya. Tak tahu.
tahu ni. Yang ni, tonton mata, tonton buang. Keluar, ambil air sebanyak. Saya puas sekali lalu eh. Tak pusulah lagi. Tak bagi bad lagi. Baik. Tengok eh. Benda senang tak payah buat. Tonton masuk air dalam itu tak payah rumah. Masuk air dalam itu tak payah. Tengok muka. Muka, tengok eh. Tonton sepuluh bersenjakan dengan niat. Niat je. Sekadar keburu-buru ke tonton. Sempur sampai apa? Sempur sampai apa? Sampai air mandi. Rasa air mandi. Bila rasa air mandi, tuan-tuan letak kanan, sapu. Daripada atas ke bawah, kanan ke kiri. Jangan apa? Jangan enggak. Kalau enggak, letak balik jadi air mustahmal, batal air sini. Eh? Lebih. Lebih, lebih. Angkat selesai. Tak perlu dua tiga kali sekali. Tangan pula sama je. Konsep tangan pun sama je. Sepuh sampai nampak air tu mengalir. Bila air dah mengalir, letak tangan di satu. Daripada siku sampai di hujung ni, celah-celah lagi. Konsep dia sama. Jangan apa ni? Jangan angkat. Angkat letak batal air sini. Boleh faham eh? Ni habis. Selesai rapi semua sekali, itulah kanan pula. Nak buat juga apa kanan? Tak ya. Lepas tu tempat kanan apa? Tempat kanan apa? Kepala. Benda sudah tak payah, telinga boleh kan? Kepala. Sudah. Perlu tak kosong, tak kosong pun tak. Nak kosong pun tak. Lepas tu kaki. Kaki kanan dan kaki kiri. Selesai. Bila selesai, tuan-tuan keluar kat sini tadi kan? Keluar kat sini kan? Masuk dia akan masuk dulu. Sebab tempat yang kita nak keluar tadi dah apa? Dah rosak dah. Tuan-tuan duduk kat sini, tuan-tuan masuk belakang sikit. Masuk belakang. Ha, masuk ke sini. Sebab apa tempat kita keluar tadi dah rosak? Masuk belakang sikit, sambung je. Berapa ni? Aku tiga. Boleh dapat ni? Tak perlu kita pergi cari di hadapan soalan yang betul mula, tak perlu. Hanya perlu belakang sedikit sahaja daripada tempat kita keluar. Boleh dapat tak? Macam mana? Okey. Nak keluar macam mana? Sama je. Sama je. Perempuan nak keluar macam mana? Sama jalan tu biasa. Sama. Sampai dekat ujung tu. Sampai belakang tu nanti ada tempat perempuan semayang. Dia masuk ke tempat perempuan semayang tu. Dia duduk habis tu. Boleh apa? Dia ni bulat tau. Tak apa. Orang yang semayang tu ni. Dekat sini orang tawaf ni. Dekat luar tu orang semayang. Pergi je tu orang. Pergi tu orang semayang. Duduk kat dia. Bila kita orang perempuan, kita duduk kat tengah. Habis. Boleh faham eh? Itu yang kedua eh, kena ada air semayang. Yang ketiga, tawaf bahu kiri sentiasa ke arah Kaabah. Kalau terpusing, kena buat apa? Saya sebut dulu. Kena? Kalau terpusing, kena apa? Undur sikit, dua, tiga langkah. Sebab tempat terpusing tadi telah rosak. Boleh faham eh? Jadi berjalan macam biasa. Tiba-tiba orang langgar dan sebagainya bakal terpusing bahu kiri, kena mundur sikit dia berjalan. Boleh dapat tak? Yang ketiga, tawaf untuk umrah tak boleh pegang Kaabah. Tak boleh pegang. Siapa pegang, tawaf dia batal. Tapi sebenarnya bukan senang nak pegang tau. Orang berubur-ubur dia. Kita akan tawaf jauh daripada Kaabah macam tu. Tuan-tuan tak ada sampai pun. Cuma saya nak bagi tahu. Eh, dan tiba-tiba dia seorang lepas masuk di masjid dengan. Tuan-tuan dah masjid, dia selesai umrah. Dah tawaf sehari tahajud, selesai dah. Tak masjid kan? Tapi waktu tawaf umrah, jangan sentuh Kaabah. Boleh faham tak? Yang kau pulang, yang ketiga, yang keempat. Seterusnya, berjalan kaki itu hanyalah sunat. Tuan-tuan nak naik wheelchair boleh, tuan-tuan nak naik skuter boleh. Bagi tahu je saya. Nanti
kita akan kumpulkan siapa geng skuter. Kita akan bawa naik datang. Tapi tuan-tuan bayar sendiri lah skuter ni. Bayar, lepas tu tuan-tuan tawar naik skuter. Boleh faham eh? Nanti kita akan bawa tuan-tuan ke sana. Siapa yang naik skuter. Baik, apa lagi? Tawar, apa yang tersebut? Ada soalan tak? Bila sini Pak Tawar? Baik.
lama anda? Untuk lama tu apa? Untuk tawaf. Tawaf mana saya tahu yang ada kan? Saya dapat kan? Jawab itu tawaf. Jawab tak? Baik. Baik. Untuk dia kita.